Belum lagi kot, esok kot. Ya. Sebab ada, ada tarikh kan? Tapi takkan seminggu sekali. Boleh baca dah. Tak ada buku baca dia. Can you take it? Yes, dah boleh baca. Tapi dia boleh lah beli fan. Ha? Tak boleh. Okay, take your book. Take book. Take book baca. Okay. ABC book. ABC. Come on, you want to play, you want to play games or not? Terima kasih kerana menonton video ini. Anda boleh tekan button subscribe di sini dan anda boleh tonton video seterusnya di sini. So, jumpa anda di video seterusnya.